Yang kelimanya ialah melaksanakan amar ma'ruf dan nahi mungkar. Muslimin dan muslimat, amar ma'ruf nahi mungkar ini adalah kerja jihad. Dalam sebuah hadis riwayat Imam Tabrani, dan hadis ini hadis hasan, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma taraka qaumun al-jihad illa amahumullahu bil azab." Maksudnya, tidaklah satu kaum meninggalkan kerja jihad, Pak Said. Melainkan Allah akan mendatangkan bala bencana ke atas kaum tersebut. Itu cerita dia. Satu kaum yang tidak mau berjihad, sebab amar ma'ruf nahi mungkar ni kerja mulia. Amar ma'ruf dan nahi mungkar selalu saya sebut kerja atau tuntutan yang mesti berjalan simultaneously, serentak. Bukan suruh buat baik je, esok dah dia buat baik, automatically dia tinggal yang tak baik. Tak betul. Kena bagi tahu kat dia yang tak yang dilarang oleh Islam, wajib kena bagi tahu. Menyuruh yang makruf dan mencegah kemungkaran perlu berjalan serentak. Sebab itu kalau kita meninggalkan kerja amar ma'ruf nahi mungkar, kita bimbang. Sebagaimana hadis tadi, hadis ini dalam kitab Dr. Hamka yang saya baca tadi. Bimbang kita akan ditimpa dengan bala bencana. Baik. Jadi untuk mendapat hidayah Allah, yang kelimanya ialah melaksana amar ma'ruf nahi mungkar. Ada dua ayat dalam surah yang sama, surah Ali Imran ayat 104 dan 110. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Dan hendaklah ada di kalangan kamu satu golongan ummah, satu ummah, satu jemaah, satu golongan yang mana yang menyeru kepada kebaikan. Apakah kebaikan? Apakah yang dikata kebaikan? Jadi bila kita faham ayat ni, tuan-tuan, selesai masalah. Kebaikan itu dua perkara. Wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kamu menyuruh kepada yang ma'ruf dan dalam masa yang sama kamu mencegah kemungkaran. Itu yang disebut kebaikan. Kalau sekadar suruh buat baik, makna tidak mau mencegah kemungkaran, itu belum dikatakan kebaikan. Sebab dia ada huruf waw yang menunjukkan perintah ini berjalan serentak. Wa ulaika humul muflihun, dan mereka inilah orang-orang yang beruntung, kata Allah. Itu 104, selang 6 ayat. 110. Kuntum ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf, ada waw juga, wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu adalah sebaik-baik umat yang dilahirkan untuk kepentingan manusia. Sebaik-baik umat itu kamu menyuruh yang ma'ruf dan kamu mencegah kemungkaran, dan kamu beriman kepada Allah. Seorang ulama yang pernah belajar di Mekah selama 20 tahun, saya masih ingat sampai hari ini, dia ceramah di sebuah masjid di Sungai Petani, dia baca ayat ni. Malam tu saya hadiri ceramah dia sebab dia ulama, dan dia tafsir seperti berikut. Dia tanya hadirin pada malam tu, kenapa dalam ayat ini beriman kepada Allah di penghujung ayat? Kuntum ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Sedangkan beriman kepada Allah sepatutnya diletakkan di hadapan, di permulaan. Sebab ini rukun iman yang pertama, beriman kepada Allah. Tapi dalam ayat ni diletakkan di belakang. Kenapa?
Dia kata, kalau kita nak membuktikan kita benar-benar beriman kepada Allah, tuntutan kita adalah dua: amar ma'ruf dan nahi mungkar. Kalau buat satu, menandakan belum beriman kepada Allah. Belajar kat Mekah 20 tahun. Kita pergi Mekah ya 30 hari, sebab tu taklim kan. Tu pun pergi kerana haji kan, 30 hari. Jadi tak sempat nak jadi alim Pak Zaid sebab 30 hari. Dia belajar kat sana 20 tahun kan, beza dengan kita. Itu jadi maknanya tuntutan amar ma'ruf dan nahi mungkar ini adalah satu tuntutan agama. Dan insya-Allah kata ulama, ia akan menyebabkan kita diberi hidayah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cumanya apa yang kita nak sebut dalam soal amar ma'ruf nahi mungkar ni, kita orang Melayu ni masih berpegang masih berpegang dengan pepatah jangan jaga tepi kain orang. Ini pepatah yang memang tak relevan dalam Islam. Kalau kita terus menerus menerima pakai pepatah ini, tunggulah bala bencana yang bakal menimpa kita. Jadi amar ma'ruf dan nahi mungkar ini, kalau kita berterusan berpegang dengan pepatah Melayu tadi, makna apa? Jangan jaga tepi kain orang. Kita dengar firman Allah di dalam surah Al-Anfal surah ke-8 ayat 25. Apa yang bakal menimpa satu-satu umat yang sedemikian rupa sikap mereka? Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah wa'lamu annallaha syadidul iqab. Dalam ayat tadi surat Al-Anfal, dan takutlah kata Allah akan bala bencana atau malapetaka yang bukan hanya akan menimpa orang-orang zalim secara khusus, tetapi akan menimpa kamu semua secara umum. Jadi ingat firman Allah suratul Anfal ayat 25. Karena bala bencana atau malapetaka bukan hanya akan menimpa orang-orang yang melakukan kezaliman sahaja secara khusus, tetapi akan menimpa semua manusia. Sebab itu tuan-tuan, golongan yang masih nak mempertahankan, kita hanya suruh kepada ma'ruf cukuplah, kemungkaran automatik dia tinggal. Panggil puak-puak ni datang jumpa saya nak bagi hujah Al-Ma'idah ayat 78 79. Puak-puak ni tak nak dengar, tu yang susah tu. Dia suruh kita dengar dia aja, hak kita dia tak nak dengar kan. Apabila tuan-tuan dan perempuan kemungkaran tidak dicegah dan tidak ditegah, kita mengundang kutukan Allah, kita mengundang laknat Allah. Ni yang kita buat kerja ni serentak. Faham makna? Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dengan menyatakan kenapa Bani Israel dikutuk oleh Allah. Apa kesalahan Bani Israel? Jawapannya dalam surah Al-Ma'idah ayat 78-79. Al-Ma'idah ni surah kelima. Lu'inal ladzina kafaru min bani Israel ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam dzalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluh labi sama kanu yaf'alun. Allah telah melaknat Bani Israel atas lisan Daud dan Isa anak Maryam. Apa kesalahan Bani Israel? Yang demikian itu adalah kerana mereka durhaka dan melampaui batas. Lagi, dan mereka juga tidak mencegah kemungkaran yang berlaku di kalangan mereka. Mereka biarlah dia buat, dia tanggungjawab lah, kita tak payahlah jaga tepi kain orang. Ni perkataan ni kena buang lah tuan-tuan, tak relevan kan. Maka amat buruklah
apa yang mereka kerjakan. Sifat sedemikian dilabelkan oleh Allah sebagai satu amalan yang cukup buruk kerana membiarkan kaum kita melakukan kemungkaran. Kita baca hadis pula. Hadis riwayat Imam Tirmizi. Kedudukan hadis ini hadis hasan dalam kitab Riyadhus Shalihin dalam bab amar ma'ruf nahi munkar. Imam Nawawi meletakkan hadis ini dan ayat-ayat ini. Hadis yang berbunyi walladzi nafsi biyadihi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanallahu an yab'atha 'alaikum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum, yang bermaksud dan demi jiwaku di dalam kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, hendaklah kamu menyuruh kepada yang ma'ruf dan dalam masa yang sama hendaklah kamu mencegah kemungkaran, ataupun yakinlah Allah akan mendatangkan musibah atau malapetaka atau bala bencana ke atas kamu semua, kemudian kamu berhimpun berdoa kepada Allah supaya dihindari daripada malapetaka ini, maka ketika itu Allah tidak akan memperkenankan lagi doa kamu. Ini di antara dalil amar ma'ruf dan nahi mungkar jalan suntuk. Kita bimbang tuan-tuan, kita bukan tahu. Sebab dalam hadis Bukhari menyebut innamal a'mal bil khawatim, sesungguhnya amalan itu tergantung kepada amalan yang terakhir. Ini yang kita takut ni. Peringkat awal amalan kita cantik, di penghujung kehidupan sebelum mati berlaku perubahan. Yang kaki masjid, kaki kuliah, hujung tak nak maulah. Kuliah tak nak datang dengar, masjid tak nak datang dengar, sibuk dengan dunia pula. Kalau mati dalam keadaan macam tu, yang penutup itulah tuan-tuan yang kita bimbang. Tapi kalau kita berterusan jaga apa yang Allah kurniakan, insya-Allah jangan bimbang, kita akan mendapat kebaikan. Sebab itu teruslah berdoa. Paling malas pun Rabbana atina fid dunya hasanah tu jangan kita tinggal. Sebab ini hadis sahih jelas, ianya adalah ibu pada segala doa. Kelang kabut macam mana pun, mintalah kebaikan hidup di dunia, begitu juga kebaikan hidup di akhirat. Inilah di antara yang disebut oleh para ulama hadis yang ke-6 yang kita bahas hampir 3 bulan, yakni hidayah Allah. Seseorang itu akan menjadi baik apabila Allah mengurniakan kefahaman agama kepadanya, Allah mengurniakan petunjuk kepadanya. Tapi perlu berusaha untuk mendapat petunjuk tersebut. Allah tak campak begitu saja hidayah dan taufik, melainkan kena ikut undang-undang peraturan Allah. Di antaranya melazimkan diri kita datang mendengar majlis-majlis ilmu. Ilmu yang kita dapat ini, cubalah kita beramal sekadar kemampuan yang ada. Jangan keluar telinga kanan, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Itu tak betul. Jadi cukuplah untuk malam ni tuan-tuan.